Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Pak Su, tinggal di Langkawi. Saya mempunyai 11 orang adik-beradik dan saya anak yang terakhir lah. Dan saya bersekolah SK Kelibang sehingga darjah 6. Lepas sekolah darjah 6, saya pergi sambung dekat Ngaji Pondok lah, dekat Satun Thailand selama 3 tahun. Lepas saya balik dari Satun, terus masuk kerja lah di satu daerah Kangkuah Langkawi sebagai penjaga store. Dan di sinilah terlibat dalam dadah ni pun daripada ni, daripada tempat kerja, sebab kawan-kawan yang selalu duduk kawan dengan saya tu terlibat ni dengan pegawai dadah semua ni. Permulaan saya kenal ni pun iaitu AIS lah. Selama lebih kurang 2 tahun ni saya duduk kenal. Dan sehari pun dalam 2 kali ni duduk kena hisap. Lepas tu lama-lama pun saya hisap pun dia ais ni pun semakin terlalu mahal. Daripada RM50 pun dia pelan meningkat. Dan saya pun tak mampulah nak beli sebab duit pun berkurangan. Dan saya duduk kena ais ni pun. Lepas tu ada yang terlibat ni, kawan-kawan bagi tahu lah yang kalau kena Shandy ni dia murah sikit lah pada harga yang beli air tu. Candy ni iaitu batu dengan ubat lah. Dia banyak daripada ubat. Dia batu dia berkurangan. Dia kurang 20 lah sekali kena. Selama duk kena ni banyak lah masalah yang duk timbul ni. Pertama, kerja dah mula ni. Lepas tu duit pun dah tak berapa cukup. Lepas tu bila duit tak berapa cukup pun dia mula start daripada ni pinjam kat kawan, dihutang. Lepas tu kadang-kadang pun kalau tak dapat pun terpaksa kena ni kan. Macam gadaikan barang, jualkan barang peribadi lah. Untuk gadai macam tu. Yang mendorong saya untuk jauh daripada dadah ni, apa, ditangkap oleh pegawai ADK lah. Dan di sini lah, saya dapat apa, rasa nak pulihkan diri sendiri. Jauh daripada benda dadah. Dan banyaklah pengajaran yang saya dapat semasa saya hadir. Saya berdoa kepada Allah SWT supaya dapat apa, selesai pemulihan saya ni dengan terbaiklah. Dan saya berdoa kepada masyarakat di sana pun minta doa kepada saya supaya saya berjaya lah. Sekian, terima kasih.